Hai, saya Abang Syuk dan hari ini saya nak membuat sedikit review berkaitan dengan this keyboard. Sebenarnya saya dah lama beli dah tapi baru ada kesempatan nak buat. Dan apa yang anda nampak sekarang ni, RGB pada keyboard ni dia sedang ikut bunyi suara saya. Jadi kalau suara saya kuat, RGB dia akan lebih banyak. Jom kita buat review tentang this keyboard. Dan selamat berpuasa. Hai, saya Abang Syuk. Welcome to my channel. Dan hari ini saya nak buat unboxing. So, unboxing ni adalah something yang saya tunggu-tunggu, iaitu wireless keyboard. Nak tahu wireless keyboard apa? Jom, welcome back. Hari ini kita akan buat unboxing. Dan unboxing pada hari ini saya nak unboxing iaitu wireless keyboard daripada Skylong. Dan ni adalah wireless keyboard yang baru saya beli. Dan yang ni sebenarnya untuk my PC ITX system, yang PC kecil saya tu, saya nak go entirely wireless. Walaupun tak boleh power cord dia wireless, tapi kita akan go dia punya mouse dan juga keyboard wireless. Dan ni adalah wireless Bluetooth keyboard daripada Skylong. It's just a simple box. So sebenarnya saya dah unboxing pun. Dia ada plastik dan ini adalah keyboardnya. So this one, nampak? Ni keyboard. Ni adalah model ni ialah SK64, iaitu 64 key, iaitu keycap dia ada 64. Dan dia datang sekali dengan this one. Ini adalah dia punya user manual. So user manual ni dalam bahasa Inggeris dan juga bahasa Cina. Apa lagi yang ada dalam ni? Of course keyboard. And then dia ada bagi, yang ni adalah untuk buka keycap. Dia ada dalam ni lah, dia untuk buka keycap, sebab yang ni adalah swappable punya keyboard. Dalam box dia juga dia ada bagi USB to USB-C. So yang ni untuk kita connect daripada PC kepada keyboard ni, ataupun untuk kita charging keyboard ni, sebab yang ni kan wireless, dia ada bateri di dalam dia. Dan dia bagi extra keycap. Dia ada bagi 3 extra keycap. Yang ni sekiranya anda pengguna Mac. Sebab Mac OS dia tak sama macam Windows. Dia ada button. Kalau Windows dia ada button Windows, dan Mac dia menggunakan button seperti command. Apa lagi? Ada 2 lagi. Ada command, ada option dan juga control. Jadi kenapa saya beli keyboard ni? Sebenarnya pilihan saya antaranya ialah saya minat dengan Razer Huntsman, iaitu Huntsman Mini ke Huntsman Tournament ke, saya minat. Tapi masalah dia tak wireless. Jadi saya nak pergi wireless. Option saya yang lain ialah Keytron. Tapi bukan saya tak nak Keytron. Salah satunya adalah harga dia yang agak tinggi. Memang Razer pun harga dia tinggi juga. Tapi saya nak pergi go pada yang lebih murah untuk saya punya ITX system. Jadi saya choose this one, Skylong, yang harga dia pun between my range. Saiz dia yang agak kecil menjadikan dia salah satu daripada aspek yang saya nak untuk ITX saya. Sebab yelah, ITX pun dah kecil, jadi saya perlukan keyboard yang kecil, yang senang saya bawa travel, yang senang saya letak dalam bag. So this is my choice. Sebenarnya dia ada lebih kecil lagi, iaitu 60%, iaitu 60 dia punya keycap. Tapi saya rasa itu terlalu kecil untuk saya, sebab saya masih perlukan macam button delete, button arrow, semua tu saya still perlukan. Saya beli this one daripada Lazada dan dia ship direct from China. Dan harga dia asal dia dalam Lazada adalah 236, tapi saya beli pada promotion iaitu RM228. Dan this one saya dapat free shipping sebab harga dia melebihi daripada 200. Dan saya dapat free shipping untuk this one. Dan masa penghantaran dia mengambil masa lebih kurang dalam 2 minggu lebih lah untuk saya dapat this one. So dia datang dengan selamat dan dia guna syarikat ABX. Untuk this keyboard, yang pertama sekali saya nak ceritakan adalah dia punya connection. Untuk connection this one, dia ada 2 jenis connection, iaitu sama ada kita boleh pilih wired, iaitu kita pakai kabel sambung kepada USB kepada komputer, atau kita gunakan Bluetooth. Tapi untuk connection yang kali pertama, anda mesti gunakan wire. Sebab
kita punya komputer belum dapat detect this one, yalah belum on kan, belum on, belum connect. Jadi untuk first time connection, anda mesti gunakan wire untuk sambungkan kepada PC, dan apabila PC anda dah on, disconnect dan connect menggunakan Bluetooth. Selepas itu, dia akan connect automatically setiap kali anda on PC anda. Ini adalah mechanical keyboard, dan keyboard ini yang specialnya dia menggunakan Gateron keycap, iaitu dia lebih advance sikit daripada mechanical keycap biasa, dan dia ada option sebenarnya. Dia ada 4 option, iaitu blue, red, brown dengan black, dan saya pilih adalah black in color. Dan kalau anda nak dengar black in color punya keycap bunyi dia macam mana, bunyi dia saya still boleh terima, dan dia taklah sekuat sangat dan dia taklah senyap sangat. Bagi saya biasa-biasalah, sedang-sedang je. Dan this one anda boleh swap, anda boleh tukar sekiranya anda nak customize. Mungkin anda nak 3 button sahaja yang pakai blue keycap, anda boleh cabut keluar dan pasang keycap color lain kalau anda nak customize dia lah. Tapi saya memang standardize, saya guna black saja. Dan untuk PC besar saya ni, saya gunakan red, dan yang ni saya gunakan black. So far bagi saya tak kisah sangat tentang keycap itu. Asalkan dia bunyi dia sedap didengar, saya dah cukup, saya boleh terima semua tu. So far bunyi ni dan bunyi red saya boleh terima, sebab yang ni adalah personal preference. Ada orang suka bunyi kuat, ada orang suka bunyi dia senyap, tapi saya boleh terima dengan 2 bunyi ni. Jom kita cerita pasal design. So design dia agak simple, bukan agak simple, memang simple. So size dia pun agak nipis sebenarnya. This one memang size dia agak kecil, dan dia tak boleh adjust height sebab dia tak ada untuk adjust ketinggian dia. Belakang ni just kosong like this, hanya ada power button sahaja, dan sini ada tempat untuk rear rest supaya dia tak bergerak masa di atas meja. Dan untuk on, anda hanya tekan yang ni lama sikit, and then dia akan on. So sekarang ni dia dah on lah. Dan yang ni ada RGB. Saya offkan RGB dia sebab saya jenis yang nak like this. Bila saya tekan baru RGB dia keluar. Dan untuk ubah RGB dia, kita tekan this one, tekan FN dan tekan this one. Dia akan berubah-ubah color. Boleh nampak tak RGB tu? Dan this one dia boleh connect untuk 3 device. So let's say anda nak connect kepada iPad, nak connect kepada PC, nak connect kepada laptop, anda boleh connect untuk 3 tu sekali, tapi anda tak boleh gunakan 3 tu serentak, iaitu dia boleh save 3 PC ataupun 3 device dalam satu masa yang sama. It mean anda tak perlulah setiap kali, okay, contoh anda nak gunakan laptop, okay, anda tak perlu nak connect kepada laptop. Anda tak perlu setiap kali on anda kena cari Bluetooth dia kat mana, tak perlu. So bila on laptop dia connect terus, off laptop buka PC terus connect dengan PC. Itu maksud dia terus boleh pilih. Kalau semua tu on sekalipun anda boleh pilih sebab dia ada 3. So X, Z dan C ini adalah dia punya button lah. Dia ada customize button untuk anda pilih device mana untuk connectkan ke keyboard ini. Apa kelebihan lain tentang keyboard ni? Dia claim this keyboard waterproof. Itu dia claim dalam website dia kata this one waterproof. Dan saya ada tengok YouTuber lain, dia buat review, dia letak air di sini, memang waterproof, tapi saya tak pernah cuba dan saya tak nak cuba sekarang. Jangan tanya saya, jangan suruh saya buat sebab saya takkan buat benda itu. Apa lagi yang menarik dia tentang this one, dia ada software dia sendiri tau. So ada software anda boleh customize. So anda boleh customize, mungkin button ni anda nak customize something, ataupun anda nak customize dia punya lampu pun boleh melalui software dia. Kalau anda tak nak customize menggunakan software, untuk lampu, dia just tekan FN, tekan this one, dia akan berubah lampu dia. Dia ada option dia, tekan sini je.
FN dan juga yang button buka tutup ni, itu saja. Anda boleh customize dia punya lighting kalau anda nak customize lah. Sekarang kita nak cerita pasal bateri. Untuk bateri dia berkapasiti 1900 mAh. Nak tanya saya berapa hari bateri ni tahan, saya tak berani nak bagi tahu sebab saya tak pandai nak calculate 1900 mAh tu bersamaan dengan berapa lama, sebab itu bergantung pada penggunaan anda. So far saya dah pakai ni around 3 days. I mean 3 hari saya pakai. So far saya start daripada beli sampai sekarang memang tak ada cas pun. So far alhamdulillah dia masih hidup lagi. So kalau dia mati pun just connect ke komputer anda, dia boleh guna dan terus charging dalam masa yang sama. So it's not an issue bagi saya. Adakah berbaloi anda beli this one ataupun tidak? Sekiranya anda seorang gamer, dan saya sendiri pun seorang gamer, iaitu saya pun main game PUBG je. Untuk this one, bagi saya kalau anda nak main game PUBG agak kurang sesuai sebenarnya, sebab dia tak ada F1, F2, F3. Itu FN button dia tak ada. Kalau anda nak F1, F2, F3, anda kena tekan FN dan tekan nombor 1. F2, FN, tekan nombor 2. Yang tu kalau anda nak FN. Jadi dia agak susah kalau anda nak gunakan default button dia untuk anda main game. Tapi kalau anda nak main game macam PUBG, kalau anda masih juga nak gunakan F1, F2, apa kata anda tukar dalam setting PUBG, so anda pilih button lain untuk menggantikan F1, F2, F3 tu supaya anda senang bila nak main game. Tapi this one kalau anda nak gunakan untuk office work, this one memang dah cukup sesuai dah. Untuk travel semua pun dah cukup sesuai dah. Jadi this one saya memang recommend untuk anda. Kalau anda rasa untuk office work, anda rasa untuk editing, untuk typing, memang dah cukup boleh dah. Saya check dia punya latency ataupun delay dia agak kurang. Bukan kurang pun, saya memang tak ada jumpa pun latency dia. Lag dia memang tak ada pun sebenarnya. Saya tak jumpa pun. Sesuai lah untuk anda office work. Untuk gaming, kalau ikutkan dia memang sesuai sebab dia mechanical keyboard dan dia guna Gateron punya keycap, memang sesuai untuk gaming. Just itu adalah personal preference anda. Mungkin anda suka yang ada penuh keycap, ada FN semua tu kan. It's up to you. Tapi saya pilih this one, memang saya akan gunakan dia untuk my workhouse dan juga saya punya gaming lah. Kalau saya on the go, saya pergi travel ke apa. Sebab this one sebenarnya bukan saya punya main keyboard. Main keyboard saya ada kat sini, iaitu saya gunakan Razer Black Widow. Yang itu adalah full keyboard yang ada number sekali kat tepi tu. Yang tu memang saya punya main workhouse punya keyboard lah. This one is just untuk saya travel sahaja. Apa kelemahan keyboard ni bagi saya yang saya explain tadi lah, iaitu pertama sekali adalah dia punya FN button, dan yang lainnya saya rasa this one dia agak terlalu tinggi lah. Nak kata nipis sangat, taklah nipis sangat. Tinggi sangat pun taklah tinggi sangat. Dia just nice. Tapi untuk penggunaan yang jangka masa panjang di mana anda akan letakkan this one, saya recommend anda beli wrist pad untuk restkan wrist anda semasa typing. Sebab dia kira boleh katakan tinggi jugalah sebenarnya. Tapi kalau ada benda wrist tu memang just nice untuk anda. So this one saya boleh recommend untuk anda sekiranya anda tengah mencari wireless keyboard. That's all from me. Saya Abang Syuk. Pastikan anda menekan butang like dan subscribe. Jangan lupa untuk share. Dan sekiranya anda ada apa-apa soalan berkenaan dengan this keycap, sudi komen di bawah. Saya Abang Syuk. Goodbye.